Iya, Bang. Tengok, tengok, Udah tengok. jangan. Please lah. Yes! Wih. Kau tengok Wah. player. Semua UCL, wey. Semua lock-lock yang terulung. Lock-lock yang terulung. Dengar ada kosan ludah kat muka orang tu. Iya. Aku dah test Saka, ya. Oh, Saka. Woi, Saka. Woi, Saka. Woi. Woi. Woi, laju. Woi. Bila you dah apa? Kau tak berhati Saka ni? Kau tak berhati Saka ni? Kau tak berhati apa? Baik kau? Wah! Dia macam Messi pun. Aku tak boleh kontrol dulu laju dia. Mbappe tu boleh lah aku kontrol. Dia laju gila. Arma, Harry Maguire. Masuk, masuk! Masuk. Boleh kau? Boleh kau? Saka laju. Dia punya laju macam laju Volta gila. Lucas Vazquez. Lock yang terulung di sini. Ah, tengok 2-3 di situ. Ukraina selene, able bijolol. Masuk, masuk cucu sini. Oh, nak masuk ah. Tak dapat. Mengoya, bola mengoya. Ah, gol. Ya. Ya, pas ke poin itu. Gomez. Eh, apa hal AL tu? Weh, betul. Masuk, masuk. Let's go. Tackle 14 dah. Ambil dah. Lucas Vazquez. Sedap oh, tackle 14. Bayern lawan Inter dalam Inter Milan ni 1-4, what the heck. Bayern badu tu. Kau main UCL lah sekarang. Bukan, Bayern 1 tu. Serius lah. 1-4 weh, lawan Inter Milan. Inter Milan lah, Inter. Inter Milan. Inter Milan. Ya. Weh, 4-1 weh, tak cair tu. Sumpah tu. Weh, mana ada fall? Weh, PSG lawan weh, PSG lawan Sevilla 2-4. Kau buat apa? Aku yang jatuh kat situ. Dortmund tak apa, satu tu. Weh, team bagus-bagus berapa dia, dia punya komputer ni? Siapa, siapa? PSG tu siapa kalah? Ah, PSG. Baru. Memang kata satu tu. Betul ada save by Mobib ni. 2-4 mat. Lawan Sevilla. Sevilla tadi. 2-4 tu. Sumpah pelik gila tu. Aku tak percaya. Oh. Percaya dekat kau lah. Nak lawan, nak lawan, nak lawan. Aku lagi laju. Tengok lah Saka. Laju gila tu. Saka ni lagi laju dah. Oh wow. Tapi aku punya defend yang hitam lagi laju. Ni. Laju gila. Oh, sorry speed. Tengok apa?
TIS lagi lagi bagus. Tapi sumpah tu kau main tipu. Takkanlah nak lepaskan ni tu apa Roberto Firmino tu umpara. Buat aku dah kepuk boleh. Ah, panas lah. Panas, kipas mat, kipas. Kau ajak. Woi, kau tendang apa ku? Dia tu. Allah. Cui, sengit tu ni. Masuk, masuk. Brandon Williams. Bukayo Saka. Bodohnya Saka. Ni Saka. Saka kat lima ni. Alasan player. Apa Saka goblok ni? Wih! Padu je. Cantik lah dia kepas tu. Aku tak boleh pakai banyak sangat. Aku punya defense. Olay. Oi. Sial. Dia bola lipat saya tadi. Dapat lah je dia. Aku main ni, aku buka map. Lepas tu ni ada tempat macam undiscovered location kan. Akak, aku tu dah pintu panas lah. Lepas tu the warrior code is reward assassination for you. Focus so hearing kan. Dengan yang ni boleh, yang the tale of Sensen isu kawan boleh dapat. Mana-mana aku patut buat. Semua kau kena buat pandai masalahnya. Oh, tak kisah mana-mana dulu. Ya. Okay. So aku pergi yang paling jauh dulu. Hey, bismillah tu. Aku main Premier apa UEFA tadi. Tak benar tadi. Premier League kalah pelik lah. Bukan kalah. Ni saja. Wey. Hybridnya si Fred tu. Susah siap. Hey. Apa jatuh? Aku tak lah kau bagi chance. Seram. Wah gila. Malma dia pakai Zlatan lah. Allah. Frego. Dia main bola lagi lah. Bravo. No lagging. No lagging. Wajar ni. Lagging. Bangang lah. Ah, offside. Nah, ambil kau. Aku dah dapat peluang dah tu. Peluang dah ruang dah. Tak kena, Tel. Wih, Tel siap tu. Tak, yang aku tak boleh belah babak tadi, depan tu. Wow. Keeper aku pun super lah kali ni. Jadi gear pula aku tengok. Tapi di gear tu relax sangat. Kau pun dah goal lah tadi. Goal tapi tak kira bodohnya. Alah, kena orang. Tapi dia dah hancur tu sikit. Alah, kena rupi. Bukan penalti dah. Ref, aku take kat luar. Kalau otak kau tu memang luar ke? Aduh. Alah, bukan yang gol pun. Kau ajar. Oh, ambil kau. Ambil. Selatan ni, bos.
Susah siap nak gol. Gol sebabkan free, apa penalti je. Bagi aku penalti kak. Tak. Aku takkan take. Weh, boleh bah aku buat tadi. Tapi tak selawar yang aku air tak tunjuk kau tu. Yang aku pusing lah boleh bah. Boleh guna social tu. Kenapa lah aku pi ni turunkan si apa Saka tu. Turunkan Lingard. Apa? Allah. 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 Aduh. Ya. Bagilah aku skor satu gak. Kau ajar. Jangan rekat please. Rekat lah gila. Kalau tak tak rekat. Alhamdulillah. Bodoh sekarang. Sipok macam tu tak rekat. Dah ada lah tu bukan rekat tu. Kena band tu. Prison FV, FC. Aish. Apa aku buat? Mana ya aku ingat kau kena dapat bola. Manuel Lazzari. Diego Costa. Diego Costa sih. Wow. Ya. Ya. Gomez. Gomez. Tengok. Gomez. Tengok berjun tadi. Laju. Gomez. Alah, Fred laju gila. Fred ni bro. Fred. Hai. Dia ada offside go. Tipu offside. Wah. Allah, betul eh ni. Kau buat apa? Fajar. Diego Costa. Alah je ni. Oi. Alah. Kurang aja. Wih, cantik dah gol tadi. Bodoh lah. Nampak? Aku nak tengok gol tadi, cantik gitu dulu. Tak masak lagi aku. Bodoh lah kau. Tadi, lagi aku nak share video klip kak. Alah lagi. Cantik tu. Duh. Fred assist tu. Wow. Aduh, tak boleh buat apa ni? Woi. Macam mana dia boleh save? Oh ni tak save. Oh save lagi. Lagi. Weh, langgar yang kau ya. Lala-lala corner lagi. Tak besok lah corner. Aduh, aduh, aduh. Apa ke benda ni buat? Wey! Klik bola kau dah. Aku tak letak Jota dekat bench. Alah, hai. Oh, jangan aku ludah muka lagi. Masuk, oh, masuk. Fred tu. Fred tu kalau dah kontrol bola. Enemy pun boleh dapat. Dengar tu macam dah gempak dah. No! Bodoh ada kota ni. Putra, kuda-kuda ni memang sentiasa ada. Eh, kita panggil Diego, Diego ni bagus. Cuma dia tak laju lah. Dia kalau nak pun dia kena pergi solo, tak payah bawa bola. Pasal ada orang kena ada assist tu. Yang boleh lagi Fred assist dia. Itu boleh buatkan dia semangat nak go. Nak score.
Okey. Tunggu jap Fred assist. Belum. Tak dapat assist. Tengah-tengah buat ni. Dia satu patut aku main dengan kau. Wah. Aku buat lagi satu undercover area, lepas tu aku baru. Ya, aku menang. Tak menang. Iblis. Aku menang. Yes. Pengek tu. Skor kat ni angkat second half. Baik. Eh, busuk lah Zlatan. Gaya hidup ke. Oh. Muka macam Mickey Mouse. Lagi sekali, lagi sekali. Masuk lagi rival lah. Dia bagilah kau orang lain. Spurs bell. Kau tak dapat lah logo Spurs kau orang. Goalkeeper dia. Dia macam tu goalkeeper dia. Hey. Cepatlah.